mereka gelar di harapan. Ada bunda sekali lagi di Lundung Malang. Apabila gagal meneruskan perlumbaan selepas terjatuh berbaki 14 pusingan. Khairul juga cemas seketika. Bagaimanapun anak kelahiran Perak berusia 17 tahun ini kekal tenang untuk kembali mengawal jentera dan meneruskan perjuangan. Kedudukan sebegitu terus kekal selaku pendahulu tanpa menerima cabaran kuat daripada pemain lain yang cukup berhati-hati di litar masa hidup untuk sebegit meraih kejuaraan dengan catatan masa 47:07.763. Sekaligus lagu negaraku kali ini berkumandang di bumi Jerman. Yeah, firstly I would like to say syukur alhamdulillah and many thanks to my team because always working hard for me. But also this is a little bit difficult for me, you know, many drama I make and then I set for the crash and then I push a little bit and then I say okay, maybe cool down and then manage the time. And then until the finish, many thanks to everybody who support me and my family, my friend. I hope you all enjoy. Thank you. Dan hari itu, Andrea Bocelli bangkit untuk meraih tempat kedua ketika ditutupi pada Ahad, manakala mempunyai petak utama Enya Bastianini yang cemerlang pada sesi kelayakan dipaksa bertarung merebut kedudukan ketiga di litar sasri. Dan kejuaraan yang cukup membanggakan Raya Malaysia dengan gelaran kedua buatnya selepas menguji ajaran lelaki di meletakkan Khairul Ilham Fawi di tempat 10 keseluruhan berhenti dengan 54 mata. Ada pula di tangga ke-27 dalam saingan yang diterajui Brad Binder dengan 129.